Rosmang di Rosmang TV. Welcome to Bukit, Jalil. Sekarang kita berada di Stadium Nasional Bukit Jalil. So prediction go malam ni berapa? Go 4-0. Jampak 4 go. Mu apa go? 3 go bos. 3 go. Mu go malam ni. Beri apa boleh. Beri apa ni. So sama-sama kita berdoa agar Malaysia boleh menang malam ni. Indonesia itu sombong amat. Tahniah Malaysia di atas kemenangan. Ke atas Indonesia 2-0. Malaysia boleh. Jangan lupa subscribe guys.